Penggiat Industri Pelancongan dan Kebudayaan perlu melakukan persediaan awal bagi menerima kemasukan pelancong dari luar negara. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Sri Nancy Shukri berkata, pihak terbabit perlu terus mempergiat promosi serta lebih kreatif dalam memasarkan produk dan lokasi pelancongan di mata dunia. Menerusi satu kenyataan, beliau berkata keputusan pembukaan sempadan negara kepada pelancong luar berupaya merancakkan kembali pemulihan ekonomi negara pasca COVID-19. Ini terutama yang melibatkan keseluruhan rantaian pemain industri pelancongan, seni dan budaya di negara ini. Kementerian kekal optimis industri tersebut akan kembali bangkit dan berupaya menjadikan Malaysia kembali popular dalam kalangan pelancong antarabangsa. Semalam, Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan Malaysia akan memasuki fasa peralihan ke endemik serta pembukaan semula sempadan negara mulai bulan depan. Ke mana-mana negara yang turut